is catchy and kenapa ramai orang bash diorang dekat social media? Memang agak kecoh ya, iaitu agama BTS. Ya Allah, tu sumpah merepek. Dekat pasal Chanyeol EXO yang direstikan di TV National India. Hi Luna Girls! Welcome to Kiagi. Untuk Kiagi kali ni macam tak banyak sangat news best. Dia macam banyak yang controversial. The first one is, who is Kachi and kenapa ramai orang bash diorang dekat social media? I don't need to know whatever her name is, 'cause I know you'll be okay. Okay, so basically Kachi ni is the first K-pop group girl yang daripada UK. Group ni dia macam pelik sikit tau. Bukan pelik lah, dia macam unique sebab dia ada Korean, dia ada Spanish and dia ada British tau. Dia ada 4 orang. So basically last month diorang baru debut with their new song which is Your Turn. And from that song, diorang macam somehow dapat banyak hits tau. Ada this like diehard ARMY fans. Diorang macam kutuk gila-gila tau. Dia kata Kachi ni macam tiru logo BTS lah, tiru konsep music video BTS lah, title lagu BTS lah, macam-macam lah. Turns out sebenarnya tak betul pun. Itu semuanya adalah rumours. Saya rasa maybe diorang ARMY ni panas sangat sebab apa tau, ada one of member ship diri sendiri dengan Jungkook. That's why diorang try hard cari salah Kachi ni. Memang silap lah. Siapa yeah, tu? Memang salah lah. Benda macam tu sensitif tau. Betul. You, maksud you one of the member yang ship diri dia sendiri dengan Jungkook? Yeah, serious. Nama dia siapa? Orang tulis Jungkook ke Jungkook something. Nama dia Chon lah. Diorang try macam, diorang kan in British, Spanish and Korean. Okay. Tapi yang shipkan diri sendiri tu British ke Spanish, dia pergi tukar nama dia as Korean juga. Macam tu lah. Patut lah. Saya pada tu, ada orang cakap juga yang Kachi ni macam kutuk Jennie Blackpink tau. Dia kata Jennie Blackpink ni menari malas-malas. Tapi sebenarnya tak betul pun. Diorang tak cakap pun benda tu. I rasa mainly why orang marah kat dia selain daripada ARMY kan. Bukan marah lah orang bash diorang online. Sebab diorang ni macam debut cepat sangat. Banyak live performance diorang yang live, diorang macam tak prepare tau. So orang macam marah lah sebab idol diorang kena, you know, practice bertahun-tahun. Tapi group macam ni practice tak tahu berapa lama, sekejap je lepas tu dah debut. So macam it's unfair lah untuk, you know, K-pop idol betul yang lain. Betul, sebab yang lain K-pop macam training sampai bertahun-tahun. Tiba-tiba diorang beberapa bulan training dah debut. That's why. Yes. Macam tak aci lah. Tapi buat apa pun guys, kita patut buat research dulu, you know. Jangan terus percaya rumours. Walaupun korang suka ataupun tak suka terhadap sesuatu itu. Ha, gitu. Kan bulan puasa. Dan lagi satu untuk isu seterusnya. Bulan puasa. Memang agak kecoh ya. Tapi tak lama. Iaitu agama BTS. Ya Allah, tu sumpah merepek. Okay, macam mana tu cerita? Basically, ada orang tuduh ARMY Indonesia. Dengar betul-betul ya. ARMY Indonesia atau Malaysia yang create agama tu dan buat satu WhatsApp. Telegram group. So bila kat situ orang tengok-tengok syarat-syarat nak masuk agama BTS ni, nak convert tu mutat sebenarnya ni. Diorang cakap, diorang macam ubah semua yang kepercayaan orang umat Islam buat. Diorang tukar kepada BTS punya kepercayaan. Ramai orang marah. Utamanya yang paling jadi mangsa teruk adalah Malaysian ARMY. Sampai dia kena family. Okay, padahal agama BTS tu dia diwujudkan oleh haters yang bukan macam ARMY pun. Yang bukan ARMY dan minat K-pop pun. Like basically dia memang main great group tu untuk kebencian orang ramai terhadap ARMY. So macam this is a sensitive issue jugalah terhadap orang Islam, especially kat Malaysia and Indonesia. Betul. Apa pun, like we said earlier just now, korang patut buat research dulu because you know there's a screenshot saying admin group tu cakap diorang sahaja je buat macam tu supaya dia nak orang benci ARMY tau.
ARMY, BTS semua. So kita pun sebagai, you know, as viewers and pengguna social media, kita patut jangan cepat percaya or terjerumus dengan benda-benda macam ni. And kalau nak minat pun, kita kena minat yang ada limit tau. Yes, berpada-pada. Jangan sampai obses macam ni lah, you know. It's not healthy anyway. Kita yes. Nak cakap pasal Chanyeol EXO. Yogi ne kuge open test me. Jae ki yeoseokada meun boneje message. Nae yoga me flexin. Echo wejulo baneul boneun deulari deul su bidean guess me. Yang BTS fan di TV National India. Dia channel lah, okay, news ni pasal COVID-19 which is orang cakap apa macam gambar di news India tu dia gunakan gambar Chanyeol EXO dan tuduh je Chanyeol tu orang Chinese yang create COVID-19 something macam tu lah yang create COVID-19 lah. Padahal Chanyeol tu kan orang Korea. Betul, dan orang apa siap suruh TV National tu minta maaf sendiri dekat Chanyeol. Yes. Sebab aku tu hashtag apologize India TV. So sebenarnya benda macam ni sebenarnya racist tau and offensive in general. If you're not a K-pop fan pun, korang kenalah pandai beza between Chinese, Korean and Japanese semua tu kan. Korang kenalah buat research, kau dah lah international TV. So kau main letak gambar orang Korea cakap pasal isu China. Kau macam tak professional lah. Rasa budak sekolah pun boleh fikir kot. Betul. By the way, dia TV kot, dia media. Ha, exactly. Dia kena tahu macam bapak. Membongak weh diorang. And news lagi pula tu. Betul. So macam kau ni maybe intern dia kot yang letak gambar tu. Maybe lah intern dia yang tak minat apa-apa langsung kan. So dia boleh letak macam nampak je gambar. Saya kan nampak. Okay, itu saja kita ada for this week. Banyak news yang quite tak best, but it's okay. Mana tahu the next Kiagi news best-best ke. So jangan lupa comment, share, like and subscribe Lunaria TV. And jangan lupa follow social media kita orang dekat Lunaria MY. Betul. Dan itu sahaja daripada kami. Dan jangan lupa baca kita punya artikel dekat lunaria.com.my dan follow kita punya TikTok di lunaria.my juga. Annyeong! Annyeong!